Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nabil Belokman sebagai pengajar olahraga balapan Seksyen 1 dan Seksyen 2. Saya nak minta anda semua pastikan anda semua masuk grup WhatsApp yang betul. Saya dah create dua grup WhatsApp, olahraga balapan Seksyen 1 dan olahraga balapan Seksyen 2. Ada di kalangan awak masuk kedua-dua grup WhatsApp. Jadi kena keluar salah satu sebab konten yang kita bawa untuk kedua-dua grup tu sama. Nanti awak confuse pula. Okey? Okey, yang kedua, kelas kita akan buat secara live. Nanti saya bagi link, anda semua boleh masuklah. Okey, masuk. Kalau Seksyen 1, kelas bermula pada pukul 2 sampai pukul 4 hari Khamis. Jadi nanti saya akan bagi link melalui WhatsApp group dan anda semua kena masuk. Okey? Dalam live tersebut, saya kena bagi 3 kali Google Form sebagai tanda kehadiran awak. Okey? Pada permulaan kelas, pertengahan kelas dan akhir kelas. Okey? Ini adalah permintaan daripada UTHM. Bukan saya sendiri yang saja buat 3 kali kedatangan tu. Okey? Kena buat 3 kali. Yang ketiga, kita ada program. Kalau dulu kita buat program secara fizikal, kita pergi ke sekolah-sekolah, jumpa anak-anak murid, pelajar semua kan. Jadi sekarang ni kita dah tak boleh buat secara fizikal. Jadi program kena buat juga, tapi secara online lah. Okey, secara online melalui Google Meet ataupun Classroom kita akan buat. Okey, saya akan pecahkan kepada 7 kumpulan dan setiap kumpulan ni ada task masing-masing lah untuk program tersebut. Okey, dalam grup WhatsApp nanti saya akan bagi list 1 sampai 7. Jadi anda masuk dalam setiap grup tu ada 5 orang. Okey, pilihlah kawan-kawan mana yang awak rasa selesa untuk kerja bersama. Bila kita buat program, kita ada kumpulan sasaran. Okey, kalau pelajar tahun lepas dia orang buat program kepada kanak-kanak sekolah rendah ataupun sekolah menengah. Okey, berpulang kepada setiap grup tersebut. Okey, program yang kita buat ni berbentuk UCE. Okey, UCE ni bermaksud University Community Engagement. UCE ni kita ada penglibatan orang-orang luar. Okey, bukan dalam lingkup UTHM saja, orang luar, masyarakat luar. Baik, dalam UCE kena ingat kita ada 4 elemen. Elemen pertama adalah knowledge transfer. Okey. Kita belajar dalam UTHM dan kita transfer knowledge apa yang kita belajar dalam UTHM kepada masyarakat luar. Okey. Yang kedua, sustainable. Apa yang kita ajar sebolehnya adalah perkara ataupun ilmu yang boleh digunapakai sampai bila-bila. Okay. Yang ketiga, high impact. High impact bermaksud perkara yang kita buat itu sebaiknya adalah memberi impak yang besar kepada masyarakat luar. Okay. Yang keempat, low cost. Program yang kita buat adalah pada hari Sabtu dan pelajar hanya perlu ada di rumah saja, tak perlu keluar seperti semester-semester lepas kita pergi ke sekolah-sekolah jumpa pelajar. Sekarang kita hanya berada di rumah dan kita buat secara online melalui Google Meet. Okey. Pelajar berada di depan laptop, hanya buat presentation seperti biasa melalui Google Meet dan kita ada audience kita, iaitu kumpulan sasaran itu. Sama ada kamu ingin pilih sekolah rendah ataupun tadika ataupun sekolah menengah. Jadi semua pelajar perlu mencari kumpulan sasaran masing-masing untuk kumpulan masing-masing. Okay? Jadi semasa program kita ada 7 kumpulan dan 7 topik yang berbeza. Sebolehnya kita akan ada 7 kumpulan sasaran yang berbeza. Okay? Contoh seperti tadika Seri Gading ataupun tadika Pintas Puding ataupun sekolah Seri Gading. Okay? Jadi untuk minggu pertama anda perlu mencari kumpulan sasaran. Saya mengharapkan semua ahli dalam grup mencari kumpulan sasaran masing-masing supaya kita boleh buat tugas kerja secepat mungkin. Baik, bagaimana nak dapatkan kumpulan sasaran? Okey, anda boleh pergi ke tadika atau sekolah rendah, MRSM, sekolah menengah, SPP atau sekolah sukan. Okey, dengan cara ini awak boleh jumpa cikgu sukan, cikgu PJK dan cikgu kurikulum lah. Okey, bagi tahu bahawasanya kita ada buat program secara online tapi pada hari Sabtu. Sekiranya cikgu boleh sediakan beberapa orang pelajar, 10 atau 15 orang sudah memadai. Okey, sama ada awak pergi ke tempat ni jumpa cikgu ataupun awak boleh call. Okey, cuba Google
dapatkan nama sekolah, contohnya sekolah Seri Gading, cuba Google, dapatkan nombor telefon, awak akan dapat nombor telefon pejabat dan minta daripada staff untuk bercakap dengan cikgu PJK. Okay, dia akan bagi nombor telefon. Jadi awak boleh negotiate dekat situlah. Okey, boleh bagi tahu cikgu, tentatif kita lebih kurang macam ni lah. Contoh kalau LDK 3 yang pergi ke sekolah tu, awak boleh bagi tahu masa yang diperlukan hanya 1 jam saja. Dari 11 pagi sampai pukul 12 tengah hari. 1 jam saja pelajar-pelajar tu boleh tengok kita punya online lah, belajar dengan kita berkenaan dengan darian jarak jauh. Kalau dia tak teruskan untuk tengok sampai pukul 2, 3, 4 pun terpulang. Tetapi disebabkan awak LDK 3 kan, awak just minta dari pukul 11 pagi sampai pukul 12 tengah hari saja. Jadi kalaulah audience tu dia nak kekal sampai petang, boleh, tak ada masalah. Okey, itu saja awak bagi tahu pada cikgu.